Yang Mohd Puan Awada 366. Saya dengar masa Yang Mohd tanya tiada jelutong jawab tadi. Dia jawab tiada. Jadi dia mengelirukan dewan 36-12. Cukup larau, cukup larau. Harau-harau 366 bukan mengelirukan dewan lah, itu point of order. Kampas sila duduk. Okey, Arau, 36-6 bukan mengelirukan dewan. Arau jangan mengelirukan dewan, sila duduk. Sila duduk. Duduk. Arau. Ah, duduk dulu.